Baik bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tuan-tuan uh, dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, uh, mari kita sama-sama kita mulakan uh, perhimpunan اجتمعانا في الليله هذه بقراءه الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رحب الشهر لي صدري ويسر لي أمري وحل الوقدة من لساني يبقاه قولي أما بعد الحمد لله تونتوان دم همفان رحمة الله سبحانه وتعالى سكاليان بشكرك كتاك الله سبحانه وتعالى كرنا قد ما لمني رابو من dapat lagi sekali lagi kita berhimpun iaitu ya, untuk kita bersama-sama untuk kita uh, mengadakan sedikit perkongsian ya mengadakan sedikit pengajian iaitu uh, dalam apa kita mengadakan pengajian kitab bimbingan mukmin ya uh, ataupun ringkasan daripada kitab uh, Hiyalul Madin uh, karangan uh, apa uh, Imam Al-Ghazali ya insya-Allah jadi Allahumma salli ala Muhammad jadi insya-Allah kita akan teruskan lagi pengajian kita pada malam ini tetapi uh, ingin saya maklumkan bahawa hari ini uh, al-Fadhil uh, Ustaz Fakaruddin tidak dapat bersama dengan kita uh, atas sebab atas sebab beliau dalam perjalanan uh, balik ke Kelantanah untuk uh, persediaan untuk uh, mengundi ya dan apa setelah berbincang dengan tuan guru kita dengan izin tuan guru kita jadi malam ni kita akan meneruskan juga ya pengajian kita pada malam ini ya memandangkan ustaz faqarudin ya tidak cover bab apa bab 3 iaitu rahsia bersuci ya jadi saya akan menggunakan kesempatan ini untuk apa kita teruskan pembaca kitab ini ya termasuk apa bab apa malam ni kita akan cover bab apa rahsia bersuci dalam bab tiga kalau kita lihat ada kitab yang kita, kita gunakan iaitu yang ini ya kitab bimbingan mukmin ya, dia ada banyak versi terjemahan dia jadi yang kita gunakan adalah, adalah daripada uh, terbitan As-Safa ya dalam terbitan uh, kitab ini dalam muka surat yang ke-13 insya-Allah dan juga dalam bab rahsia bersuci sebelum ini telah al-Fadil uh, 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 Ustaz uh, Shafiq Abdul Rahman telah pun uh, telah pun cover sedikit ya bahagian bahagian depan dalam bab rahsia bersuci ini jadi insyaAllah pada malam ini kita akan teruskan ya kenapa dalam bab bersuci ini adalah uh, sangat penting untuk kita dalami untuk kita fahami kerana dalam bab bersuci ini ianya merupakan asas dalam apa asas dalam pengetahuan ataupun ilmu uh, agama Islam dan juga asas kepada amal kita dan juga asas kepada usaha kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala ah suara saya pada. Eh okey ada tutup. Okey baik. Cuma kadang-kadang dalam bab bersuci ini dia sebenarnya ianya tidak susah. Tetapi sering kali di dalam masyarakat kita dalam bab bersuci ini ya kita ada banyak persoalan. Persoalan-persoalan yang timbul adalah disebabkan oleh yang pertama disebabkan oleh kekurangan ilmu kita yang kedua disebabkan oleh penyakit was-was bisikan syaitan sama ada daripada syaitan ataupun daripada nafsu diri kita sendiri ya membuatkan kita was-was terhadap amal ibadah kita ya ha jadi dengan ilmu pengetahuan itu kita dapatkan elakkan daripada semua perkara ini ya kenapa sebab kalau kita kata kita nak amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang paling utama, yang paling kita kena titik beratkan dalam hidup kita ini adalah solat. Apa-apa saja sekalipun, solat kena datang dulu. Mengapa? Sebab solat merupakan solat merupakan amalan yang pertama yang akan ditanya, yang akan dihisap di akhirat nanti. Jadi apabila, walaupun kebaikan-kebaikan yang lainnya yang kita buat itu kita akan mendapat kebaikan dan juga kita mendapat pahala kebajikan daripada apa yang kita usahakan tetapi yang paling utama adalah solat. Jadi itu juga yang membezakan kita dengan kita ini orang Islam dan orang yang bukan Islam. Ya solat itu menandakan bahawa adalah merupakan sebuah manifestasi kepada sifat kehambaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala pembuktian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala jadi dalam hal solat maka kita kena buat yang sebaik yang mungkin tetapi untuk menyempurnakan solat permulaannya bermula daripada kita berwudu suci sempurna daripada suci daripada hadas selain daripada suci daripada hadas maka kita juga perlu suci daripada najis. Sebab itu, dalam bab rahsia bersuci itu, mengapakah ianya begitu penting? Ha, itu kerana kita nak wuduk kita sempurna, maka istinjak kita perlu sempurna dahulu. Istinjak iaitu membersihkan diri, menyucikan diri daripada najis. Itu yang kena sempurna. Kemudian kita sempurna daripada wuduk kita. Apabila kita sempurna wuduk kita, maka barulah sempurna, barulah kita dapat mengusahakan untuk menyempurnakan solat kita. Jikalau wuduk kita tidak sempurna, maka solat kita pun tidak sempurna. Kalau wuduk kita tidak sah, maka solat kita pun tidak sah. Jadi dalam hal ataupun dalam bab kita mengambil wuduk ini setiap kali kita hendak menyediakan diri untuk menunaikan solat Ya. Untuk nak menunaikan solat, untuk persediaan untuk menunaikan solat yang paling utama adalah menyempurnakan diri kita dalam bab mengambil wuduk. Kadang-kadang kita lihat di masjid di surau ya. Kadang-kadang kita melihat orang mengambil wuduk, ya, mengambil wuduk dengan cepat-cepat, mengambil wuduk dengan keadaan tergesa-gesa yang paling utama yang kita nak kejar di dalam solat adalah untuk mendapatkan khusyuk. Jadi bagaimana kita hendak mendapatkan khusyuk sedangkan wuduk kita pun kita buat dalam keadaan ter tergesa-gesa. Ha, macam tu. Ya. Kadang-kadang wuduk kita pun tidak sempurna. Jadi itulah hal paling asas yang kita perlu kita perlu pelajari. Dalam karangan kitab-kitab karangan uh, Imam Al-Ghazali, Ya kenapa kita mulakan daripada kita mempelajari kitab uh, seperti ayuha hawalat, kemudian kita pergi kepada uh, kitab Bidayatul Hidayah kemudian habis kitab Bidayatul Hidayah barulah kita mempelajari kitab ini iaitu kitab bimbingan mauizah uh, bimbingan mukmin ataupun mauizatul mukminin ya contoh seperti di dalam kitab Bidayatul Hidayah iaitu kitab ah uh, kalau kita terjemahkan Bidayatul hidayah bermaksud perjalanan permulaan kepada hidayah. Ya, permulaan kepada hidayah. Jadi di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali membahagikan ya bab uh, bab uh, bab, bab yang di di ada dalam kitab bidaya tu hidayah itu kepada kedua bahagian besar iaitu bahagian yang pertama iaitu ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala cara-cara untuk kita ataupun adab-adab untuk kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala bahagian yang kedua adalah untuk menghindarkan diri kita daripada maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala daripada segi zahir ataupun batin jadi dalam bab pertama itu Imam Ghazali menerangkan perincian apa perbuatan kita ibadah kita seharian termasuklah juga dalam mengambil wuduk dan juga di dalam kitab bidatul hidayah bahagian yang pertama dalam adab mengambil wuduk Imam Ghazali sertakan pula dalam setiap perbuatan itu ada doa-doanya ya ada doa-doa yang dibaca ha, mungkin kalau kita lihat pada ha, cik, ya? kita ambil ni jap. Okey, kalau kita lihat pada kitab Bidayatul Hidayah tu setiap doa-doa itu adalah doa-doa yang agak panjang ya doa. Mungkin kita tak mampu nak susun. Tetapi kita boleh membaca doa. Kita tak mampu untuk menghafal, tetapi kita boleh apa? membaca ataupun dalam hati kita doa kita berdoa semasa sambil kita berwuduk itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apakah poin yang cuba saya sampaikan di sini? Isi yang cuba saya, saya saya cuba sampaikan di sini adalah ambillah masa kita dalam berwuduk, jangan tergesa-gesa untuk kita mengambil wuduk dan ambillah wuduk itu dengan sempurna dan dengan itu kita dapat hindari hati kita daripada was-was, kita dapat apa kita dapat uh, tidak kita tidak di dalam keadaan tergesa-gesa maka dalam solat tersebut kita akan dapat khusyuk di dalam solat tersebut insya-Allah. Okey baik. Jadi apa yang kita pelajari di dalam kitab Mauizatul Mukminin ini sebenarnya merupakan masih lagi asas dalam pengajian agama Islam. Ya di dalam ya Mauizatul Mukminin walaupun kita belajar dalam bab berkaitan dengan bab fiqh tetapi berbeza dengan fikah yang biasa kita pelajari hanya berkisar di atas syariat ataupun hukum hakam apa yang boleh apa yang tidak boleh apa yang halal apa yang haram apa yang wajib apa yang sunat makruh haram dan juga harus tetapi dalam uh, kelebihan yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada Al Imam Al Ghazali adalah di dalam karangan beliau kita dapat merasakan bahawa macam Imam Al Ghazali ini seolah-olah sedang bercakap berkata-kata dengan kita di dalam karangan beliau juga walaupun menerangkan berkaitan dengan fiqh tetapi diletakkan dimasukkan sekali dengan adab dimasukkan sekali dalam berkaitan dengan unsur tasawuf itulah adalah suatu usaha daripada diri kita untuk mencapai um, ataupun usaha daripada diri kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tuan-tuan dan -tuan, puan, -puan uh, dalam tengah-tengah pengajian ni kalau ada yang ingin bertanya soalan silakan insya Allah, ya tak ada masalah insya-Allah. Jadi kita boleh lihat pada kitab ini dalam uh, apa muka surat yang ke-13 iaitu bab 3 rahsia bersuci insya-Allah. Okey. Share screen. Okey, baik kita lihat kembali walaupun sudah disebut oleh uh, Ustaz Syafi'i sebelum ini tapi kita kita lihat kembali ya bab tiga rahsia bersuci Allah Subhanahu wa taala berfirman ما يريد الله yuridullah li yaj'ala 'alaykum min haraj wa yuridu, yuridu li ala yutahhirun artinya Allah tidak mahu menjadikan kamu menanggung sesuatu kesusahan dan kepayahan tetapi dia berkehendak untuk membersihkan ataupun mensuci, mak, yakni, mensucikan kamu surah al-maidah ayat 6 ya daripada ayat ini kita faham bahawa apa kita faham bahawa kadang-kadang <coughs> kita merasakan ya kenapa apakah tujuan kenapa Allah hendak kita apa Allah berkehendak kepada kita untuk bersuci kerana yang pertama sekali agama Islam itu merupakan agama yang cinta kepada kebersihan ya cinta kepada kebersihan jikalau kita lihat tuan -tuan dan puan perempuan mungkin uh, sejak lahir sudah pun Islam jadi kita sudah terbiasa dalam, dengan keadaan-keadaannya macam ni so kita tidak rasa ada janggal kita tidak ada rasa pelik ya tetapi kalau kita lihat kepada semua agama yang ada di atas muka bumi ini terutamanya bagi mereka yang asalnya bukan beragama Islam kemudian mendapat hidayah dan memeluk agama Islam mereka akan rasa perkara ini lihatlah mana satu pun agama di atas muka bumi ini ada mana satu agama yang mengajarkan kita sehingga kan bagaimana untuk bersuci bagaimana untuk membersihkan diri kita daripada najis bagaimana cara untuk mandi bagaimana untuk ialah kalau kita cakap dengan bahasa yang lebih kasar bagaimana kita masuk menyelesaikan urusan di dalam tandas basuh ya selepas kita buang air besar selepas kita buang air kecil bun di pun dihuraikan secara terperinci pun diajarkan di dalam Islam ada tak tidak ada agama lain melainkan Islam sahaja sebab itu sebab itu kenapa kita mengatakan bahawa Islam is the way of is the way of of life ya yeah? tidak ada agama yang lain mengajar berkaitan dengan cara-cara untuk bersuci tidak ada melainkan Islam sahaja. Dan jika kita lihat kepada ayat ini juga, ya, bahawa Allah tidak mahu menjadikan kamu menanggung satu kesusahan kepayahan tetapi dia berkehendak untuk membersihkan kamu. <tuh> Di dalam ibadah kita ada keringanan, ya, dan sebenarnya dalam bab bersuci ini dia tidak susah. Dia tidak susah, tapi yang kunci yang paling utama adalah ilmu. Kita mesti mendapat kefahaman supaya kita dapat mengelakkan diri kita daripada penyakit was-was. Ya, baik. Okey, yang ni kita terus jam. Ya, kita dah apa? Kita dah cover dah tadi di mana sabda Rasulullah SAW. Ya kunci solat adalah suci. Ha, kunci solat adalah suci. Kunci kepada penerimaan solat itu adalah dengan bersuci. Ya bersuci. Jadi sabda Rasulullah SAW lagi agama itu didirikan di atas kebersihan. Ya kebersihan. Maka kebersihan itu adalah perkara yang paling kita kena utamakan antara yang paling yang paling kita kena utamakan di dalam. Islam. Kalau kita lihat pada ilmu fiqah sekalipun dalam bab syariat, dalam ilmu fiqah bab yang pertama yang kita pelajari kalau zaman sekolah dulu, ya orang pergi sekolah agama dan juga sebagainya. Kalau kita buka kitab fiqah sekalipun, yang pasti bab pertama adalah berkaitan dalam fiqah adalah berkaitan dengan taharah. Dan berkaitan dengan taharah. Dan di dalam bab taharah itu pula topik yang pertama yang kita akan belajar adalah bab pembahagian air. Kita bermula dengan perkara yang paling asas iaitu pembahagian air. Pembahagian air ada berapa? Pembahagian air, air ada air mutlak. Lepas itu ada air mustakmal, ada air muqayyad, ada air musyammas, ada air mutan najis. Kenapa kita perlu mempelajari pembahagian air? Supaya kita mengetahui apakah air jenis air yang kita boleh gunakan untuk bersuci dan apakah jenis air yang kita tidak boleh gunakan untuk bersuci. Kemudiannya kita belajar apa pula? Kemudiannya kita belajar tentang pembahagian najis. Pembahagian najis, bahagian najis itu ada tiga, iaitu najis mughalazah, najis mukaffafah dan juga najis mutawasitah. Kenapa kita perlu mempelajari pembahagian najis? supaya kita tahu bahawa apabila kita terkena najis yang mana satu, bagaimana kita nak mensucikannya, bagaimana kita nak membersihkannya, iaitu jika kita terkena najis mughalazah, maka kita sucikannya dengan sertu. Kalau kita terkena najis mukafafah, maka membersihkannya dengan cara merenjis-renjiskan air ya, ke atas tempat yang terkena najis itu sahaja. Kan jikalau kita terkena najis mutawasitah, maka caranya adalah melalui ya membersihkan dengan air, air mutlak sehingga uh, bebas daripada bau, warna dan juga rasa. Selesai kita mem mempelajari pembahagian najis, kita mempelajari pula bahagian bab istinja. Istinja iaitu membersihkan najis ya dengan dengan alat apa yang kita boleh gunakan untuk membersihkan najis kenapa kita nak nak mempelajari bab istinjak supaya kita mengetahui ya bagaimana cara-cara yang betul untuk kita menyucikan diri kita daripada najis sebenarnya dalam bab istinjak ini kita masih lagi perasan bahawa masyarakat ramai daripada kalangan kita masih lagi tidak pasti, masih lagi was-was ya, dalam bab istinja. Ini adalah ilmu yang paling asas di dalam Islam. Menjadi fardu ain kewajipan kepada setiap umat Islam yang mukallaf. Selesai kita belajar bab istinja, barulah kita belajar bab hadas. Iaitu hadas kecil, dan juga hadas besar. Barulah kita masuk bab apa? Bab sertu, bab mandi wajib, bab apa wudu, bab mandi wajib, mandi sunat dan juga sebagainya. Habis bab ini, bab yang besar ini, barulah kita masuk bab berkaitan dengan solat. Kenapa kita belajar semua ini? Se kita belajar semua ini, dia balik kepada hadis yang uh, Rasulullah SAW iaitu kunci kunci solat adalah suci miftahun salatin as-salatis tuhur ya hadis riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi ya okey baik okey jadi saya sambung sini okey oleh kerana itu oleh kerana itu terlintas di dalam hati orang yang memiliki mata hatinya bahawa berdasarkan zahir ayat-ayat dan hadis-hadis di atas pekerjaan yang terpenting adalah mensucikan segala rahsia hati sebab jauh daripada pemahaman yang sebenarnya yang dimaksudkan dengan sabda Rasulullah SAW kebersihan adalah sebahagian daripada iman adalah zahir dengan pembersihan memakai siraman tuangan air dan sebaliknya membinasakan matin dan membiarkan kotor dengan hal-hal yang keji. Okey, jadi Allahumma salli alaihi. Sebelum kita menghuraikan peringgan ini ya, jadi kita pelajar kita ini uh, sudah disebut oleh uh, guru kita Father Ustaz Kakarudin ya kalau kita lihat di sini tertulis kebersihan adalah sebahagian daripada iman ya uh, ini kitab ini kitab yang kita gunakan ini telah ditahqiq ya telah di ah uh, disemak dan di uh, diperbetulkan sikit kalau mengikut teks asal daripada uh, Imam Al-Ghazali di dalam ihyauddin Al imam al-qazli menulis kebersihan adalah separuh daripada dari iman tetapi hadis ini sebenarnya adalah kebersihan adalah sebahagian daripada iman jadi apa yang disampaikan di dalam peringgan ini yang disampaikan dalam peringgan ini penyucian itu bukan sahaja daripada zahir bukan sahaja seperti yang kita belajar dalam kitab-kitab fiqh ya apa aa, rukun wuduknya bagaimana macam mana kita ambil wuduk kita hanya mementingkan daripada segi fizikal sahaja tetapi dalam penyucian ini termasuk juga penyucian hati ya dalam kita mengambil wuduk sekalipun adalah usaha kita ataupun kita beristinja sekalipun adalah usaha kita selain daripada membersihkan diri kita daripada najis dan kotoran yang zahir tetapi usaha kita pun untuk mensucikan diri kita dari kotoran yang, yang batin okey baik dan bersuci memiliki empat tingkatan ya saya hanya baca ya saya hanya baca sebab ini sudah disebut oleh ustaz Syafi'i Okey. Bersuci memiliki empat tingkatan. Pertama, membersihkan badan daripada segala hadas, kotoran dan sesuatu yang menjijikkan. Itu tingkatan yang pertama. Tingkatan yang kedua, membersihkan anggota badan daripada perbuatan jahat dan dosa. Yang ketiga, membersihkan hati dari perilaku-perilaku yang tercela dan keji. Yang keempat, membersihkan batin dari segala sesuatu selain Allah. Dan ini adalah tingkatan bersuci pada nabi dan as-siddiqin, ya. Baik, seseorang tidak akan sampai pada tingkatan yang lebih tinggi kecuali setelah tingkatan yang di bawahnya dia juga tidak akan sampai pada kesucian batin daripada segala, dari segala sifat yang tercela dan membangunkannya dengan sifat yang terpuji selama dia belum merampungkan pensucian qalbu yakni hati dari akhlak yang tercela dan membangunkannya dengan akhlak yang terpuji baik apa maksud ini ya seseorang tidak akan sampai tingkatan yang lebih tinggi kecuali tingkatan yang bawahnya maksudnya ya iaitu kita bersuci ini dia dia bermula daripada satu tingkatan yang pertama membersihkan badan daripada segala hadas kotoran sesuatu yang menjijikkan barulah kita mampu mencapai membersihkan anggota daripada perbuatan yang jahat dan dosa kemudian barulah kita sampai membersihkan hati daripada perikal-perikal pun yang tercela dan keji dan juga membersihkan batin daripada sesuatu selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala ya Allahumma salli ala Muhammad jadi kita tidak tidak mungkin tidak mungkin kita akan melakukan sesuatu perkara yang baik. Tetapi pada masa yang sama kita masih lagi ada sifat-sifat yang sifat-sifat yang tercela. Kita dah masih lagi ada maksiat di dalam perbuatan-perbuatan uh, kita masih lagi ada ada yang kita melakukan perbuatan-perbuatan maksiat. Jadi itu adalah antara usaha kita. Minta maaf saya tengok uh, kamera jap. Tiba-tiba dah hilang dah. 자, 에? <laughs> Baik tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itu apabila kita mengambil wuduk. Apabila kita mengambil wuduk, selesai kita mengambil wuduk, kita juga diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membacakan doa, doa selepas wuduk. jadi doa selepas wuduk ini sebenarnya adalah sesuatu amalan yang saya anjurkan supaya jangan kita tinggalkan jadikan ianya istiqamah. Baca doa selepas wudu itu dia tidak panjang. Sekejap je. Ya beberapa saat selesai kita baca uh, selesai kita baca doa selepas wudu. Itu Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni ja minal mutatahhirin waj'alni min ibadikal salihin sampai situ ya sampai situ itu biasa kita lihat pada kitab-kitab fikah -kitab kalau kita nak sambung lagi boleh boleh kita sambung lagi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik kemudian kalau kita nak sambung lagi kita sambung dengan selawat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam itu adalah doa selepas berwuduk secara lengkap. Ya, mungkin doa ini dia akan menjadi penyelamat kepada kita. Kita lihat makna dia. Ashhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah. Wa ashhadu dan aku bersaksi. Wa ashhadu anna sesungguhnya Muhammad dan Muhammad itu abduhu adalah hamba-Mu. Hamba dia, hamba Allah. Wa rasuluh dan Rasulnya. Allahumma ja'alni minat tawabin. Ya Allah, kuncinya di sini. Ya Allah, jadikanlah aku daripada kalangan hamba punya yang bertawabat. Daripada orang yang bertawabat. Wa ja'alni minal mutatahirin. Dan dan jadikanlah aku daripada kalangan orang yang bersuci. Wa ja'alni min ibadikau salihin. Dan jadikanlah aku daripada kalangan hamba-hamba punya soleh Ini doanya Allahumma ja'alni minat tawabin Ya Allah jadikanlah aku daripada kalangan hamba punya bertaubat Sebab Di dalam masa kita mengambil wudhu itu Wudhu itu Setiap wudhu yang kita ambil itu Adalah mensucikan diri kita Daripada perbuatan dosa daripada solat ke solat daripada wuduk ke wuduk pasti ada dosa yang kita lakukan dan dengan berwuduk itu mensucikan diri kita daripada dosa-dosa yang kecil kerana dosa-dosa yang besar dia memerlukan kepada taubat ya dia memerlukan kepada azam dan bertaubat ya dan dengan wuduk itu dapat mensucikan dosa. Sebab itu di dalam masa kita mengambil wuduk itu, mengambil wuduk itu, apabila kita cuci muka, niatkan dalam hati kita, Ya Allah, engkau terangkanlah hati aku, muka aku ini dengan wudukmu, Ya Allah. Kan? Jadikanlah, jadikanlah muka aku ini bersinar apabila berada di padang masyar nanti, Ya Allah. Doa kita sendiri saja. Apabila kita cuci tangan sebelah kanan, Ya Allah, engkau jadikanlah tangan kanan itu, tangan kanan tangan aku ini melakukan perbuatan-perbuatan yang kebaikan, melakukan perbuatan-perbuatan amal-amal yang baik sahaja. Bila kita cuci tangan kiri, Ya Allah, engkau hindarilah tangan aku kiri ke aku ini untuk menyentuh perkara-perkara yang haram, Ya Allah. Apabila kita cuci kepala, kita minta mohon pada Allah supaya Allah campakkan taufik ke dalam ke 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 dalam hati kita ini kefahaman agama jadikanlah kepala ini kita akan sentiasa terlindung terpelihara dan juga sebagainya apabila kita cuci telinga walaupun sunat cuci telinga kemudiannya masa itu kita niat dalam hati kita kita berdoa ya Allah engkau jadikanlah pendengaran aku telinga aku ini hanya mendengar perkara-perkara yang baik sahaja. Engkau janjikanlah telinga aku ini hanya mendengar kepada ayat-ayat suci Al-Quran daripada kalam-kalammu sahaja, Ya Allah. jadilah telinga aku ini daripada mendengar mendengar apa perkara-perkara yang haram, perkara-perkara yang tidak baik, perkara-perkara yang maksiat. Kaki kanan Ya Allah, engkau jadikanlah kaki kanan itu aku ini sentiasa memusafir, sentiasa berlangkah ke tempat-tempat yang baik, Ya Allah. Kaki kiri, Ya Allah, engkau janganlah engkau jadi kaki kiri ikut aku ini melangkah masuk ke tempat-tempat yang maksiat. Saat itu, dalam masa itu kita baca doa selepas wuduk, Allahumma ja'alni minat tawabin. Kemudian, wa ja'alni minat mutatahirin. Jadikanlah aku daripada kalangan hamba-hamba ah, ah, daripada kalangan orang-orang yang bersuci, orang-orang yang bersuci iaitu suci daripada suci daripada segala perkara yang buruk. Suci daripada suci zahir bukan sahaja zahir dan juga suci daripada segi batin. Dan akhir sekali kita nakkan syurga. Kita nakkan kita sebagai hamba-hamba Allah yang soleh dapat kita berkumpul bersama-sama di syurga nanti, di syurga yang tertinggi, di syurga Jannatul Firdaus waj'ani waja min al-mutatahhirin waj'ani min ibadi qaulihi. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan. Kemudian kita sambung lagi. Juga tidak akan sampai pada tingkatan tersebut selama dia belum mensucikan anggota badan dan dari larangan-larangan dan membangunkannya dengan ketaatan. Ha, tidak akan sampai ke tingkatan yang paling tinggi selama kita belum mensucikan anggota badan kita dari larangan-larangan kita dan kita membangunkannya dengan ketaatan maka yang dicari itu sesuatu yang mahal dan mulia jalannya susah dan banyak rintangannya jangan pernah bermimpi bahawa hal ini dapat diraih dengan angan-angan dan keinginan belaka Ha. Okay, benar orang yang buta mata hatinya terhadap tingkatan-tingkatan tersebut tidak pernah tahu tingkatan-tingkatan bersuci kecuali tingkatan yang pertama yang merupakan kulit pertama yang muncul di permukaan jika dibandingkan dengan isi yang dicari. Jadi itulah kebanyakan daripada kita yang terhenti daripada tingkatan yang pertama sahaja. Tujuan kita mengambil wuduk dengan tergesa-gesa sebab kita hanya nak menunaikan, nak lepaskan tanggungjawab kita untuk sebab kita orang Islam, kita kena menunaikan solat fardu lima kali, mendirikan solat lima kali sehari semalam. Itu sahaja. Kita terhenti di situ. Jadi apabila kita mengambil wuduk dalam keadaan tergesa-gesa, maka kadang-kadang wuduk kita tidak sempurna. Seringkali kita nampak apabila orang ambil wuduk ya apa contoh kita mengambil wuduk tangan ya saya to stop sini dulu okey kita mengambil wuduk tangan sini tak kena air sini tak kena air apabila kita mengambil wuduk di di kaki sehingga paras buku lali kita tidak menggosok mencelah-celah jari kita ya kita hanya siram-siram macam tu aje kadang-kadang di belakang buku lali itu tidak terkena air pun jadi kalau jikalau kita tidak memenuhi syarat mengambil wuduk bagaimana wuduk kita sah Apabila kita untuk kita tak sah, maka solat kita menjadi tidak sah. Ini adalah berhati-hati dalam kita melakukan amal amal ibadah. Ya? Yeah? Okay. Sehingga hal ini mendorongnya untuk memperhatikan kulit dan menghabiskan sebahagian besar waktunya dalam beristinjak, mencuci pakaian membersihkan bahagian yang zahir, mencari air mengalir yang banyak. Hal yang demikian kerana was-was dan fikiran bahawa bersuci yang mulia ini, bersuci yang mulia adalah ini sahaja. Mereka tidak tahu perjalanan hidup orang-orang terdahulu yang menghabiskan masa, tenaga dan fikiran untuk membersihkan hati dan mereka tidak mementingkan urusan zahir. Baik. Yang ini kita perlu faham sikit dia adalah sesuatu bab yang lain. Kita lihat kepada diri kita sendiri. Itu antara sebabnya kita sering kali dibelenggu oleh perasaan yang was-was. Sebab kita terlalu mementingkan perbuatan yang zahir. Contoh dalam bab mengambil wuduk, dalam bab mandi wajib, kita terlalu pentingkan aa, daripada segi rukunnya nak sempurna kadang-kadang sehingga ke tahap kita was-was tetapi yang kita tidak lihat adalah di dalam hati yang di pada batin yang kita tidak lihat jadi ini adalah sesuatu penyakit tapi ianya adalah berpunca daripada berpunca daripada ilmu kita mencari air tempat air mengalir yang banyak kita mandi wajib, kita mandi hadas dengan menggunakan bil, apa jumlah air yang sangat banyak. Tetapi padahal, ya, kalau kita benar-benar mempunyai ilmu tersebut, yakin dengan amal kita, satu baldi air pun cukup untuk kita mandi hadas. Ya, Satu botol air mineral boleh kita ambil wuduk sebanyak 3-4 kali air mineral yang kecil tu. Sebab ini adalah berlandaskan ilmu. Dan contoh pula, eh, contoh saya bagi satu contoh. Masyarakat kita kadang-kadang, kita ambil contoh mandi wajib, mandi hadas dan wudhu. Apabila bercakap tentang apabila kita ambil wudhu, sebab kita dah biasa dah. Setiap hari kita akan ambil wuduk 5-6 kali. Kita ambil wuduk, kita dah biasa dan kita ambil wuduk. Ambil wuduk itu menjadi menjadi rutin kepada kita. Menjadi perkara yang biasa dalam hidup kita. Jadi kita pun ambil wuduk cepat-cepat. Kita ambil wuduk cepat-cepat. Sampai kita tak berhati-hati dalam ambil wuduk. Tapi apabila kita mandi wajib kalau kita lihat kuliah di masjid di surau sentuh bab mandi wajib macam-macam soalan datang dan kita mandi wajib dengan sangat berhati-hati sangat berhati-hati sampai sampai tahap sampai tahap kita lebih mementingkan mandi wajib daripada kita pentingkan berwuduk tetapi kalau kita lihat berat kepada dua perkara ini yang paling kita kena utamakan adalah adalah berwuduk. Kenapa? Anggota wuduk kita ada empat. Muka, kedua belah tangan sehingga paras siku, kepala dan juga kedua belah kaki sehingga paras buku lali. Ini adalah empat anggota wuduk yang wajib. Jadi empat anggota wuduk ini wajib dikenakan air sehingga tahap yakin. Apakah maksud tahap yakin? Yakin ini kita pasti secara pastinya, tidak ada sebarang keraguan bahawa air itu sudah mengalir, air itu sudah mengenai kepada diratakan kepada semua anggota wuduk yang wajib itu tak ada keraguan langsung confirm confirm itu adalah tahap yakin manakala mandi wajib pula tahap mandi wajib syarat mandi wajib adalah untuk meratakan air ke seluruh badan betul meratakan air ke seluruh badan. Jadi apabila air dan terkena seluruh badan, maka selesailah mandi wajib ataupun mandi hadas tersebut. Tetapi tahap untuk kita pastikan air mengalir ke seluruh badan kita, anggota badan kita, tahapnya bukan tahap yakin. Tahapnya adalah tahap zon sahaja. Apa maksud zon? Zon bermaksud rasa-rasanya dah sampai dah. Selesai rasa-rasanya dah sampai dah. Ya, ha? rasa-rasanya air dah kena semua. Kita rasa dah kena semua. Okey, selesai. Yakin berbeza. Yakin tu kita tahu dah sampai, kita pasti dah sampai, tidak ada sebarang keraguan padanya bahawa air itu dah sampai. 200% confirm. Zon, okey, dah sampai dah, agak-agak dah sampai dah. So, itu perbezaan pemberat kepada wuduk dan juga mandi hadas. Tapi yang jadi kepada kita, kita ambil wuduk, orang Cina kata cincai-cincai. Tapi apabila kita mandi wajib, kita mandi wajib, kita gosok sungguh-sungguh. Ha, kan? Ha, begitulah keadaannya. Baik. kita teruskan. Kita lihat contoh daripada Umar radhiyallahu anhu dengan kedudukannya yang tinggi berwuduk dari aikon di orang Nasrani. Mereka mengerjakan solat di lantai masjid, mereka beristinja dengan hanya batu. Penjagaan mereka semua hanya terfokus kepada kesucian batin. Tidak pernah diriwayatkan dari seseorang mengenai pertanyaan najis-najis kecil. Maksudnya tidak pernah timbul pada zaman sahabat dulu. Pertanyaan-pertanyaan tentang yang najis-najis kecil tetapi kalau kita lihat zaman kita sekarang, pertanyaan-pertanyaan kita terkisar pada perkara-perkara yang macam ni lah. Dia sebab apa? Sebab adalah ilmu. Perkara ibadah yang kita buat itu sama ada kita was-was atau tidak. Ataupun kita mempunyai ilmu, kita tidak ada keraguan terhadap ibadah yang kita buat. Kan? macam tu. Dan apa yang difokus oleh Umar, apa yang difokus bukan sahaja Umar tetapi kepada para sahabat yang lain itu terfokus kepada kesucian batin mereka. Jadi sekarang kita sampai pada kelompok yang mengatakan bahawa berhias merupakan kebersihan. Mereka menghabiskan sebahagian besar waktu mereka untuk menghiasi bahagian luar tubuhnya halnya seperti dilakukan oleh perias rambut terhadap anak gadisnya sementara batin mereka rosak diiringi oleh dengan pelbagai macam kekejian kesombongan bangga diri kebodohan riak dan sikap munafik mereka tidak membantah hal itu dan juga tidak merasa hairan baik ini tidak bermaksud bahawa kita uh, boleh memperingankan dalam soal hukum hakam asas uh, fiqah seperti berwuduk mandi wajib dan juga istinjak dan juga sebagainya. Tidak. Kita mesti mempunyai ilmu ya untuk mengetahui. Tetapi apa yang cuba disampaikan oleh Imam Ghazali di sini bahawa kita tidak hanya fokus kepada perkara ini sahaja tetapi yang paling utama yang paling utama adalah kesucian mensucikan diri daripada segi batin. Mensucikan diri kita hati kita ini kita lihat bertambah ramai termasuk diri saya sendiri diri kita sendiri bahawa kita fokus kepada bab ibadah walaupun kita mengejar kejar tentang ilmu melakukan wuduk itu dengan sempurna istinjak dengan sempurna cuba melakukan pergerakan perbuatan solat itu dengan sempurna tetapi pada masa yang sama masih lagi berlaku maksiat kenapa itu sebab kita hanya terhenti kepada tingkatan yang pertama tadi dan kita terhent, hanya terhenti daripada menyucikan diri daripada segi zahir sahaja tetapi kita lupa daripada segi batin kita ya yeah. <tuh> jika orang-orang terdahulu hanya beristinja dengan batu dan solat di atas tanah tanpa kain sejadah yang terbentang atau berwuduk dari wadah orang kafir maka kelompok itu berdiri tegak menentang mereka kelompok itu memang memandang mereka kotor ya yeah cuba perhatikan bagaimana kemungkaran dapat berubah jadi kebajikan dan kebajikan berubah menjadi kemungkaran bagaimana citra agama hilang sebagaimana halnya yang terjadi pada hakikat dan ilmunya ya masih lagi fokus kepada uh, kesucian batin jika anda telah mengetahui mukadimah ini mari kita membicarakan peringkat-peringkat bersuci ya dalam kitab kita uh, dalam kitab kita muka surat yang ke uh, ke 15 Ya, muka surat yang ke minta maaf muka surat yang ke-15 hujung sekali ya hujung bawah sekali suci zahir terdiri dari tiga bahagian suci dari najis suci dari hadas dan suci daripada sesuatu yang menjijikkan pada badan iaitu yang terjadi kerana pemotongan kuku mandi alat penghilang bulu khitan dan lain-lain ya ha, suci zahir suci yang luaran ini terbahagi kepada tiga bahagian Imam Ghazali kata yang pertama suci daripada hadas hadas kecil dan hadas besar yang kedua suci daripada suci daripada najis ya suci daripada najis yang sah-sah kita perlu mensucikannya perlu membersihkannya dan yang ketiga suci daripada sesuatu yang menjijikkan pada pandangan kita dia bukan najis tetapi pada pandangan kita menjijikkan pada badan iaitu daripada segi adabnya. Okey, baik kita lihat pada muka surat yang ke-16 bersubab bersuci dari najis. Benda mati itu ada tiga. Benda itu ada tiga. Ada tiga. benda itu ada tiga. Benda mati, binatang dan bahagian daripada binatang. Semua benda mati adalah suci kecuali minuman keras, dan setiap minuman anggur yang memabukkan semua binatang suci kecuali anjing dan babi. Apabila binatang-binatang tersebut mati, otomatis menjadi najis kecuali lima. Manusia, ikan, belalang, ulat buah-buahan dan setiap binatang yang tidak memiliki darah yang mengalir seperti lalat, lipan dan lain-lain. Air tidak menjadi bernajis jika benda-benda tersebut jatuh ke dalamnya. Okey, baik. Kita huraikan peringkat ini. Benda itu ada tiga. Benda mati, binatang dan bahagian daripada binatang. Apa maksud benda mati? Benda mati maksudnya bukan benda yang asalnya hidup kemudian mati. Bukan. Benda mati maksudnya benda yang tidak hidup. Benda yang tidak hidup seperti apa? Ini power bank. Ini benda mati. Maksudnya benda yang bukan benda hidup. Ya, batu. Ya, apa lagi apa sahaja alat-alat yang bukan benda hidup ya ha, yang bukan benda hidup kemudiannya binatang daripada binatang benda yang bernyawa dan bahagian daripada binatang contoh sebahagian daripada binatang ataupun anggota badan daripada binatang tersebut okey jadi semua apa Imam Ghazali kata semua benda benda mati adalah suci, suci kecuali minuman keras dan setiap minuman anggur yang memabukkan. Maksudnya semua benda, semua benda adalah asalnya suci. Semua benda adalah suci apa sekalipun. Ya, kecuali arak. Ya, kecuali arak sahaja ataupun apa-apa sahaja minuman yang memabukkan. Ha, jadi yang selainnya bukanlah ha, buka, bukanlah, bukanlah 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 najis. Ya, bukanlah najis. Milo, susu, teh, air kelapa, air oren, apa sahaja. Ha, itu bukan najis kecuali minuman keras. Okey, baik kita masuk binatang. Semua binatang adalah suci, bukan najis kecuali anjing dan babi. Ya, yeah? anjing dan babi. Okey, baik. Dan kemudiannya, maksudnya binatang yang hidup dan apabila binatang-binatang tersebut mati, secara automatik binatang-binatang tersebut menjadi najis. Okey, binatang yang asalnya bukan najis apabila sudah mati, apabila sudah menjadi bangkai, maka semua bangkai adalah najis. Okey, kita faham macam tu. Semua bangkai adalah najis kecuali lima Lima uh, perkara ini iaitu yang pertama manusia, iaitu ikan, iaitu belalang, iaitu ulat-ulat ulat, -ula, uh, ulat buah-buahan dan setiap binatang yang tidak memiliki darah yang mengalir. Okey, maksudnya binatang-binatang ini termasuk manusia lah, eh? manusia, manusia apabila mati tidak dikira sebagai najis. Ya, ikan mati bukan bukan najis. Ya, ikan yang mati bukan bukan najis. Sebab tu ikan walaupun kita tidak sembelih, tetapi kita boleh makan. Ha, ikan adalah satu-satunya Binatang yang mati Menjadi bangkai Bangkai yang tidak disembelih Atas nama Allah Tetapi kita masih lagi boleh makan Belalang Ulat buah-buahan ha, Sebab itu Ulat buah-buahan Boleh makan lah. Tapi kita tak lah makan Tapi kalau kita maksudnya Dalam buah itu Kadang-kadang ada ulat yang sudah mati Kita tak perasan kita makan Maka itu ulat Apa? ulat tersebut dia tidak kira sebagai najis ya ha, tidak kotor dan setiap binatang yang tidak memiliki darah yang mengalir seperti lalat lipan dan lain-lain jadi bangkai-bangkai daripada contoh lalat lipan lain-lain ha, ni ini tidak dikira tidak dikira sebagai najis ya ada satu hadis ha, dulu saya kata saya cakap kepada orang orang gelakkan kepada saya. Tapi sebenarnya ini adalah hadis, ya, hadis. Contoh kita kalau hari inilah kita nampak lalat jatuh ke dalam air kita. kita tak minum dah air tersebut, ya. Tapi mengikut hadis Nabi apabila ada lalat jatuh ke dalam air. Dia jatuh ke dalam air tersebut, Nabi keluarkan lalat tersebut, celup balik sekali lagi, buang lalat tersebut dan terus minum lagi air tersebut. Sebab ya yeah, di sayap lalat tersebut ya yeah, sebelahnya ada racun sebelahnya ada penawar. Ha, jadi kalau ada lalat jatuh ya yeah, lalat jatuh ke dalam air boleh minum tak kan? boleh hadapnya ha, adalah kita angkat lalat tu celup balik sekali lagi kita buang. Ha, macam itulah. Ah ha, tapi kalau tak tak minum tak apa kan. Yeah. Okey. Air tidak menjadi bernajis jika benda-benda tersebut jatuh ke dalamnya maksudnya air itu tidak akan bertukar menjadi air yang bernajis ataupun air mutan najis sekiranya benda-benda tersebut contoh seperti lalat lipan jatuh kepada ke dalam air maka air itu tidak menjadi najis ya air itu tidak menjadi najis baik setakat ni ada soalan apa-apakah daripada tuan-tuan uh, puan, -Puan, -Puan. Tak ada eh? Okey baik. Tak ada jadi saya teruskan. Adapun pun bahagian-bahagian tubuh binatang ada dua. Pertama tubuh yang terpotong. Hukumnya adalah seperti hukum bangkai. Okey maksudnya bahagian-bahagian tubuh binatang bahagian tubuh yang terpotong hukumnya seperti hukum bangkai. Kalau kita kata kita lihat hukum bangkai itu apa? Semua binatang apabila mati dia dikira sebagai najis kecuali yang lima tersebut. Ha, kecuali yang lima, manusia, ikan, belalang, ulat, buah-buahan dan setiap binatang yang tidak memiliki darah yang mengalir. Okey. Ha, jadi selain daripada lima ini, semua binatang yang daripada bahagian badan, anggota badan binatang tersebut, dia dikira sebagai hukum pangkai itu najis. Ya, kecuali rambut. Rambut tidak dikira dengan menjadi najis dengan sebab dipotong atau mati. Sedangkan tulang itu ber, bernajis. Ha, contoh, kalau tulang binatang, jatuh ke dalam air, maka air itu dikira merdajis. Ya, merdajis. Okey, baik. Allahumma salli ala Muhammad. Kedua kedua benda-benda yang basah yang keluar dari perut binatang. Setiap sesuatu yang tidak berubah dan tidak memiliki tempat yang tetap adalah suci. Seperti air mata, keringat, air liur, hingus, dan setiap sesuatu yang memiliki tempat tetap tetapi berubah adalah najis kecuali benda tersebut merupakan unsur tubuh binatang seperti sperma, telur, nanah, darah dan berak kencing semua binatang adalah najis. Okey, uh, najis. Baik. Jadi kalau kita lihat pada sini, kalau kita lihat pada kita manusia ini, ya. Yeah, <tuh> ada orang pernah, pernah tanya kan, kingus tak hidung kira najis ke tidak? Ha, itu semua tidak kira, adio kira najis ke tidak? Itu semua tidak dikira sebagai najis. Sebab kita ni segala benda yang keluar daripada bahagian sini sampai ke atas dia tidak dikira sebagai najis. Yang perut ke bawah baru dikira sebagai sebagai najis, ya. Perut dan abang ikut apa uh, ulama sperma se sperma yang keluar daripada manusia itu adalah suci tidak dikira sebagai najis. Okey, contoh dan kemudiannya contoh seperti taik hidung, taik telinga dan juga sebagainya tidak di taik mata tidak dikira sebagai najis. Ya, kalau contoh walaupun ada terlekat kat sini ke kita boleh teruskan solat seperti biasa. Okey, baik. Kemudiannya apa yang dikira sebagai najis? iaitu air liur air liur basi. Ha, kalau air liur yang meleleh saja itu bukan najis. Tetapi kalau air liur basi, yes dikira sebagai najis. Kenapa? Sebab air liur yang kita sebut sebagai air liur basi itu adalah cecair yang keluar mengalir keluar terbalik yang keluar daripada perut kita. Jadi dia perut dan ke bawah. Dia mengalir keluar daripada perut kita. Sebab itu air diobasi dikira sebagai najis. Kalau setakat kita tidur sekejap, wuduk kita sudah terbatal sebab tu tidur biasa kan ya? tidur biasa wuduk kita sudah terbatal tapi melilih air liur melilih air liur tak apa kita boleh terus ambil wuduk dan solat tidak mengambil tidak menjadi masalah ya yang menjadi apa ni ada kalau yang kita tidur betul-betul yang sampai terkeluar air basi yang berbau busuk itu ya itu perlu dibersihkan sebelum kita mengambil wuduk perlu dibersihkan sebelum kita ambil wuduk ya baik ada chat ke sini okey gigi kulit kuku kategori apa itu tidak dikira sebagai najis ya tidak dikira sebagai najis baik allahumma salli ala muhammad kita teruskan okey baik dan kita telah lihat ya apa itu najis kalau kita lihat saya tutup sini jap ya kita patah balik kita refresh balik mungkin kita belajar benda ni zaman sekolah Zaman sekolah rendah dulu. Sekarang kita dah kita dah lupa. Najis ada tiga. Najis mughalazah, najis mukafafah dan juga najis mutawasitah. Apa itu najis mughalazah? Najis mughalazah adalah segala benda yang datang daripada anjing dan babi. Anjing dan babi. Dalam mazhab asy-Syafi'i kita menghukumkan bahawa segala yang datang daripada kedua binatang ini adalah najis. Tidak kira ideo dia, tidak kira sama ada basah ataupun kering, tidak kira kulit ataupun bulu dia, semua itu adalah najis. Okey, semua itu adalah najis. Ha, anjing dan babi ataupun keturunannya. Ha, kalau dalam kitab fikah apa syafi'i, dia ada dan keturunannya. Apa maksud keturunannya? Apa-apa sahaja yang daripada keturunan kedua binatang ini ya daripada kedua binatang ini. Ah uh, contohlah contoh kita tak buatlah kan tapi contoh anjing kacuk dengan kambing anjing kacuk dengan kambing dia keluar anak jadi kamjing. Ah uh, kamjing contohlah kan? kamjing. Jadi kamjing ini termasuk dalam kategori najis juga. Okey najis juga. Jadi kita ada peserta-peserta daripada kalangan sahabat-sahabat mualaf di sini juga, ya, aa, mungkin sedikit saya boleh buat sedikit apa aa, aa, keterangan yang lanjut sebab ada dari kalangan non-Muslim, ada daripada kalangan sahabat-sahabat mualaf yang baru sahaja memeluk agama Islam kadang-kadang mereka bertanyakan soalan ini, kenapa Islam benci sangat dengan anjing dengan babi, sedangkan anjing dan babi itu makhluk juga. Baik, ini jawapan dia. Anjing dan babi, dia di dalam kategori najis mughalazah. Iaitu najis yang berat. Dan kita mengata dia sebagai najis, tidak bermaksud kita benci kepada kedua binatang ini. Cuma mereka ni najis. Kalau kita tersentuh, kalau kita terkena, maka perlu disucikan dengan cara sertu. Bukan sama, sertu. Kita sebut sebagai sertu iaitu dengan satu kali air yang bercampur dengan tanah dan dibilas dengan air enam kali ataupun sehingga kita rasa bersih. Jadi total tujuh kali. Kita tetap melihat mereka sebagai hamba Allah anjing dan babi juga merupakan hamba Allah. Anjing dan babi juga merupakan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kita manusia tidak boleh menyentuh mereka sebab mereka ini dikira sebagai najis. Tetapi dalam keadaan dan tidak bermaksud untuk kita benci, tidak. Kita tidak benci, kita tidak benci anjing, kita tidak benci kita tidak menci babi. Ha, tapi kita haram untuk kita sentuh, haram untuk kita makan. Full stop kat situ. Ya. Jadi kalau kita nampak anak anjing jatuh jatuh di longkang sedangkan tidak ada orang lain yang boleh bantu maka wajib kepada kita kalau kita tak bantu dia akan mati maka wajib ke atas kita untuk mengangkat anjing tersebut kemudiannya kita bersihkan diri kita dengan cara sertu. Ha, itu sahaja. Kalau anjing, kita nampak anjing accident, tengah jalan, patah kaki. Tak ada orang lain yang boleh angkat. Dah tak ada pilihan. Kita kena buat tak? Kita kena buat. Kalau kita tak ambil, nanti kena gilis dengan dengan kenderaan lain. Jadi kita kena angkat juga. Kita kena ambil juga. Cuma kita bersihkan dengan, dengan kita bersihkan dengan sertu. Ha, tetapi, ini tidak bermaksud bahawa ya uh, kita boleh membela anjing uh, ataupun seperti trend dekat UK uh, membeli membeli membelai babi Membela babi dia menjadi trend kegilaan dekat UK tuan-tuan dan puan. babi sebagai pet di dalam rumah. Tidak bermaksud macam tu. Ya, tidak bermaksud macam tu. Uh, dalam bab hukum ini dia dalam bab lain kita tidak bincangkan pada hari ini. Ya, mungke-mungke kita boleh faham. okey baik itu najis muka Najis najis berat iaitu anjing dan babi dan segala dan daripada daripada keturunannya. Yang kedua adalah najis, najis Muta muka fafah. Najis muka fafah bermaksud najis ringan. Mughalazah ada najis, najis berat. Najis muka fafah adalah najis ringan. Najis ringan ada satu sahaja. Najis ringan ada satu sahaja iaitu air kencing bayi lelaki bawah dua tahun yang hanya meminum susu ibunya sahaja. Saya ulang balik sekali lagi. Najis muka Fafah, hanya ada satu iaitu air kencing bayi lelaki bawah dua tahun yang hanya meminum susu ibunya sahaja. Nak air kencing dia adalah najis ringan ataupun mukaffafah. Ah jadi syarat dia dia mesti la air kencing daripada bayi lelaki dan bayi lelaki tersebut Umurnya bawah daripada 24 bulan ataupun 2 tahun dan dia belum lagi makan apa-apa, dia belum makan sereal, dia belum makan bubur, dia hanya minum susu badan sahaja. Bukan susu formula pun, susu badan sahaja. Kalau bayi ini masih lagi dalam keadaan macam tu, air kencing dia dikira sebagai air kencing uh, najis mukafafah. Najis yang ringan. Jadi kalau keadaan tu dia terkencing kita duk dukung, kencing kena kat baju kita. Lepas tu kita nak solat. Sedang eh? lepas tu kita nak solat. Boleh tak kita pakai baju tersebut untuk menunaikan solat? Boleh sebab dia adalah najis ringan. Cara untuk menyucikan najis ringan itu hanya dengan merenjiskan air di tempat terkena najis mukafafah tersebut. Ya. Ha. Dan yang ketiga adalah najis mutawasitah. Najis mutawasitah adalah najis pertengahan. Pertengahan di antara yang berat dan ringan. Dia adalah pertengahan. Jadi apakah najis mutawasitah? Najis mutawasitah adalah segala yang bukan daripada najis berat dan bukan najis ringan bukan dia, bukan najis berat bukan najis ringan selainnya itu semuanya adalah najis mutawasitah contohnya seperti ideo basi yang saya sebutkan tadi uh, berak daripada binatang dan juga manusia ya apa sahaja binatang kecuali anjing dan babi dia dah masuk kategori najis berat okey uh, air kencing ya uh, Allahumma salli ala darah nanah Muntah Arak Apa lagi? Banyak lagi dah Dan tulang Dan juga sebagainya Jadi Apabila kita terkena Najis mutawasitah Maka Cara menyucikannya adalah Menggunakan air mutlak Dan dicucikan Sehingga Hilang Bau Warna Dan rasa ha, Tiga syarat ini Bau Warna rasa bau bau yang kita boleh bau lah ya yang kedua warna warna kita dah tak nampak lah dengan sedaya upaya kita tapi kalau kita dah buat sedaya upaya masih ada warna okey itu perbahasan lain ada dalam kitab ni selepas ini okey yang ketiga adalah rasa ya rasa rasa dulu saya duk fikir rasa macam mana eh bukan rasa dengan lidah tetapi rasa hati rasa ada lagi tak rasa tak ada okey alhamdulillah okey tiga syarat ini baik <tuh> kita sambung Okey. Semua bahagian najis-najis ini tidak ada yang dapat dimaafkan kecuali lima. Ya, ha, dimaafkan maksudnya uh, kalau terkena mesti disucikan sampai ke tahap-tahap yang saya sebutkan tadilah. Ah ha, tapi kecuali lima ini dikira sebagai najis yang dimaafkan. Okey, pertama bekas tempat bersuci setelah bersuci dengan batu. Ya, bekas tempat bersuci. Okey, saya baca dulu nanti saya terangkan. Dimaafkan selama tidak melampaui tempat keluarnya. Kedua, tanah jalan raya dan debu kotoran di jalan dimaafkan dengan catatan tanah itu tidak dianggap terlalu melumuran dengan debu itu atau terlalu banyak menimpa pada orang yang terkena debu. Ketiga, najis yang berada di bawah tapak kasut yang tidak terlepas ketika dipakai berjalan dimaafkan setelah digosok kerana keperluan keempat darah kutu sedikit atau banyak kecuali jika melampaui batas kebiasaan biasanya darah ini ditemukan pada kain yang kita kain kita yang kita pakai atau pada kain yang orang lain pakai kain orang lain yang kita pakai. Kelima, darah jerawat yang keluar berbentuk nanah atau lendir. Okey, lima najis ini dikira sebagai najis yang dimaafkan. Baik, yang paling utama saya nak tuan-tuan dan -tuan, puan-puan tengok yang bahagian yang pertama ini. Ini sangat penting. Ini sangat penting. Okey, pertama, bekas tempat bersuci setelah bersuci dengan batu. Dimaafkan selama tidak melampaui tempat keluarnya. Apa maksud dia? Bekas tempat bersuci, maksudnya bekas tempat bersuci ini bermaksud kalau kita manusia. Tempat keluar najis kita adalah kubul dan dubur. Kubul dan dubur. Jadi tempat keluar najis itu buang air besar ataupun buang air kecil itu dia disebut sebagai bekas dan setelah keluar bekas yang ada di situ itulah disebut sebagai tempat keluar najis dan bekas di situ bekas ialah kesan tinggalannya dimaafkan sekiranya kita membersihkannya beristinja dengan menggunakan batu dengan syarat bekasnya itu tidak melampaui batas Baik, ini penting untuk kita untuk kita faham. Ya, terutamanya bagi orang yang bermusafir. Orang yang menaiki kapal terbang. Contoh orang yang pergi bermusafir kerana urusan kerja, mengalami kesusahan. Contoh orang yang pergi melancung, contoh orang yang nak pergi menunaikan umrah. Semasa berada di dalam kapal terbang. Dan hatta Cara kita menu, apa membersihkan najis apabila kita berada di rumah ataupun di pejabat sekalipun budaya kita kita biasa membersihkan najis menggunakan air mutlak betul maksudnya kita guna air pipe lah air pipe atau air kolah lah kan kita kat kampung kita biasa guna air kolah lah kat luar ni kita biasa guna air pipe Lepas kencing berak kita gunakan air pipe, air bersih untuk sucikan. Dan menjadi satu budaya yang sangat janggal kepada kita, ya, terutamanya masyarakat kita lah, masyarakat orang Islam kita di tanah Melayu ini ataupun di, di Malaysia ini, iaitu menggunakan tisu. kan. Allahumma salli ala Muhammad. Sebelum saya huraikan bab ini, saya terangkan sedikit masuk sedikit pasal bab istinja dahulu ah ha, pasal bab istinjak dulu. Bab istinjak sebab yang ni akan dihuraikan dengan lebih terperinci apabila kita memasuki bab beristinjak. Tapi dah sentuh ini kenapa dimaafkan? Maksud ayat tersebut contoh minta maaf ya saya sebut secara terus terang supaya kita mudah faham. Contoh kita berak. Lepas berak tak ada air kita guna benda lain untuk bersihkan yang benda yang dipulihkan. Contohnya seperti batu ataupun daun kering dan juga sebagainya. Kita bersihkan, kita dah buat ikut syarat yang kita pelajari. Kemudiannya masih lagi ada bekas. Pakai seluar, masih lagi ada bekas. Bekas najis yang ada di tempat keluar najis kita itu, kubul ataupun tubur, itu adalah najis yang dimaafkan. Najis yang dimaafkan itu bermaksud kalau dengan bekas itu kita terus berwuduk dan kemudiannya kita menunaikan solat, wuduk kita sah, solat kita pun sah. Walaupun ada bekas najis di dalam badan kita. Di tempat keluar najis kita itu. Kenapa begitu? Okey, baik. Sebelum kita nak sembang pasal kenapa begitu, kita faham dulu alat untuk beristinja. Budaya kita, kita biasa guna air. Memang kalau tak gunakan air, memang susah untuk kita nak berjalan. Cuba siapa-siapa yang tak biasa, tak biasa pakai tisu, tiba-tiba pergi ke satu tempat tak ada air, contohlah pergi tandas dekat China, tak ada air, tak ada air pipe dekat tandas, kena guna tisu lap ataupun pergi negara orang putih ataupun kat Malaysia pun pergi toilet yang canggih-canggih contoh pergi a uh, bilik air dekat KLICC kan hotel yang canggih-canggih hotel yang moden-moden ni lagi moden lagi mundur jadi dia dia ya, dalam tandas iPad pun tak ada. Ada tisu yang dia bagi. Ha, keadaan tu, sakit perut, kita buang dan kita kena bersihkan dengan tisu. Kita bersih dengan tisu, kita nak bergerak pun kita rasa susah sebab kita tak rasa kita tak biasa. Kita tak rasa bersih. Betul? Sebab kita sudah biasa menggunakan air cuci sampai bersih. Baik. Jadi kalau kita alat yang terbaik untuk beristinja iaitu alat yang terbagus terbaik untuk mensucikan diri kita daripada najis adalah air mutlak. Okey, tetapi selain daripada air mutlak, bukan tak ada air, selain daripada air mutlak. Apa lagi alat-alat lain yang kita boleh gunakan untuk mensucikan najis kita yang kita sebut sebagai alat untuk istinja? Iaitu batu yang ada segi, batu kalau bulat tak boleh, batu sungai tak boleh, batu licin tak boleh. Maksudnya batu yang dia ada permukaan, ya. Batu yang bersegi. satu. Yang kedua daun kering. Yang ketiga kulit pokok yang kering. Yang keempat uh, Allah maksudnya Nabi Muhammad uh, kulit kayu uh, ranting, ya. Kelima apa kertas. Keenam tisu. Okey, benda-benda ni. Ya, benda-benda ni kain. Okey, benda-benda ni boleh digunakan sebagai alat untuk beristinjak. Alat alat untuk mensucikan diri kita daripada najis. Jadi, di sini dia ada dua hukum. Okey, di sini dia ada dua hukum. Satu hukum beristinjak menggunakan air. Satu hukum beristinjak menggunakan alat-alat lain selain daripada air. Ada perbezaan hukum. Okey? Yang pertama, jika kita guna air. Yang kedua, kalau kita guna alat yang bukan air, boleh. Syaratnya, segala alat tersebut mestilah kering. Contoh tuan-tuan. So, kalau maksud di sini, maksud sini, kalau kita guna wet tissue boleh tak? Tak boleh. Itu kesilapan yang selalu dibuat oleh kita. Contoh kita pergi melancong, naik kapal terbang, tiba-tiba kita sakit perut, air tak ada. Kita gunakan toilet yang dan kita ni kalau tak basah kita memang tak tak boleh nak terima. Jadi kita pakai apa? Dah tak ada air, kita pakai kita lap pakai apa? Lap pakai kalau kering, tisu kering kita rasa kesat sangat. Jadi kita pun gunalah wet tissue. Jadi kita guna wet tissue. Tak boleh guna wet tissue wajib mesti kena gunakan tisu yang kering. Sebab apa? Sebab kalau kita menggunakan tisu kering, dia masuk kepada hukum yang menggunakan alat selain daripada air. Kalau kita menggunakan tisu basah, hukumnya sama seperti menggunakan air. Sebab dia basah, maka hukumnya sama seperti air. Bila hukum menggunakan air wajib wajib untuk apa bersih sehingga yakin suci daripada hilang bau warna dan rasa jadi kalau kita guna air saja, kita tak guna air, kita hanya guna wet tissue. Kita tak mampu sampai ke tahap yakin yang hilang bau warna dan rasa. Macam tu. Kalau kita hukum menggunakan alat yang selain daripada air, contoh kita masuk hutan, tak ada air, memang tak ada sungai kat situ, tak ada apa, kita kita hanya sempat capai batu dan juga daun kering. Ataupun dalam pekerjaan kita, kita pergi office, kita pergi hotel, kita pergi melancong, kita pergi naik kapal terbang dan juga sebagainya, kita ada alat iaitu tisu. Okay? Apabila kita menggunakan alat alat selain daripada air maka cukup setakat kita lap sampai kita rasa bersih Kemudian tiba-tiba dia bunyi pula kemudian kita pun pakai seluar kita ambil wuduk kita pergi solat apabila kita sudah sampai ke destinasi kita selesai kita solat kita buka seluar nak tukar seluar ke nak mandi bila kita buka seluar tiba-tiba kita nampak pada seluar kita itu ada kesan-kesan kuning. Faham eh? Kesan-kesan kuning. Maksudnya sisa-sisa najis. Oh, rupanya tak cukup bersih aku lap. Jadi itu adalah najis yang dimaafkan. Tak perlu untuk kita ulang balik solat tersebut sebab solat itu sah. Sebab dia termasuk seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di sini, dia termasuk dalam najis yang dimaafkan. Ah, ha, macam tu. Okey. Baik, jadi caranya. Caranya. Ini biasanya saya bagi tahu dekat jemaah-jemaah umrah yang bakal pergi menunaikan umrah, tak pernah naik kapal terbang, tak pernah naik kapal terbang, mungkin first time naik kapal terbang. Mungkin ada orang yang naik kapal terbang berpuluh-puluh kali dah tapi tak pernah tahu tentang hukumnya. Contoh kita naik kapal terbang, ya. Yeah? Kita naik kapal terbang. Okey, Elina Lau bertanya, "Kalau guna tisu Lepas tu guna wet tisu. Boleh tak? Okey, itu adalah cara yang terbaik. Itu yang saya buat. Okey, bukan kat rumah lah. Kat rumah pakai air. Kan? Maksudnya, kalau dah tak ada pilihan, tak ada air. Okey, itu yang saya buat. Gunakan tisu dulu, tiga kali. Ataupun sehingga kita rasa bersih, kemudiannya baru kita gunakan wet tisu. Dan boleh. Sebab kita sudah terlepas daripada hukum menggunakan air kita dah, kita sudah apa membersihkan beristinja menggunakan alat selain daripada air ha, maka itu boleh tak masalah okey baik jap eh saya tomping jap okey contoh kita pergi musafir ataupun kita nak pergi menunaikan umrah kita berada di dalam kapal terbang tiba-tiba sakit perut kita nak keluar hajat ya buang air besar bilik air di dalam kapal terbang itu sangat kecil dan bilik air di dalam kapal terbang itu dia tidak ada air. Eh tidak ada air pula. Tidak ada air uh, pipe air. Dia tak ada pipe air. Dia hanya ada singki air yang kecil je. Jadi kita biasanya orang masuk ke dalam toilet kapal terbang ni, orang kita ni bawa air air botol mineral yang kecil. Itu kalau buang air kecil, kalau kencing tak menjadi masalah, boleh siram. Tak ada masalah. Ya, tapi jangan sampai membasahkan lantai, sangat bahaya. Dia membahayakan orang lain sebab bilik air di dalam kapal terbang mesti kena bersih. kena bersih, mesti kena kering. Masalahnya sekarang ni apabila contoh kita sakit perut kita nak buang air besar. So macam mana kita nak buat? Kalau kita setakat menggunakan air botol air mineral tu, boleh tak kita yakin? Yakin bahawa najis kena pula kita sakit perut dan jenis buang yang meletup tu. minta maaf eh. Ya. Yang yang cirit-birit kan jadi dengan air botol mineral tu kita tak mampu nak pastikan bersih ya yeah? kalau kita dah bersihkan kita tak yakin lagi jadi kita pun gunakan wet tissue lagi ah ha, itu tak betul okey itu tak betul cara yang betul adalah adalah gunakan tisu kering dulu tak boleh tisu wet tisu gunakan tisu kering dahulu lap pakai tisu kering sampai kita dah rasa bersih ya yeah? ha, tapi janganlah sampai ha, melecit kulit kita tak ya eh. apa kita rasa dah okey kemudian barulah kita gunakan wet tissue ataupun air yang ada ha, itu adalah cara yang terbaik sebenarnya untuk lelaki perempuan sama walaupun kita cara yang terbaik untuk beristinja selepas kita buang air kecil adalah gunakan tisu dulu gunakan tisu dahulu selepas guna tisu barulah kita gunakan air. Itu adalah cara yang terbaik sebenarnya ya, dalam bab pekah ini kalau kita berhati-hati. Okey, contoh berbalik kepada dalam kapal terbang, ya. <tuh> Jadi kalau kita bersihkan, contoh selepas itu kita dah sampai, kita dah solat apa semua, buka seluar tengok ada sisa-sisa -sisa dekat seluar dalam kita. Maka tidak menjadi masalah sisa-sisa ataupun kesan-kesan tersebut dia termasuk dalam kategori najis yang dimaafkan. Solat yang kita buat sebelum itu dikira sah tidak perlu diulang. Sebab apa? Sebab hukum asal kita bukan hukum asal masa kita mem, aa, mensucikan najis itu bukan hukum menggunakan air tetapi hukum menggunakan benda yang kering iaitu alat-alat untuk beristinja'. Air dia tak bila walaupun selepas itu kita cuci pakai air tapi dia tidak dikira beristinja menggunakan air sebab hukum itu dia dah pakai tisu kita dah tisu kita pakai sampai kita dah rasa bersih baru kita pakai air maksudnya daripada segi hukum apabila kita siap pakai tisu tu selesai dah selesai dah istinja kita ha. so hukumnya jatuh pada kita menggunakan alat tisu okey setakat ni ada soalan tak Ada soalan? Silakan. Tak ada eh? Ya? Okey, baik. Tak ada, saya sambung sedikit lagi sebelum kita tangguhkan. Okey, baik. Kita habis dan uh, yang kita baca tadi. Kedua, tanah jalan raya dan debu kotoran yang dimaafkan dengan catatan tanah itu tidak dianggap terlalu berlumuran dengan debu dan ataupun terlalu banyak menimpa orang yang terkena debu. Uh, maksudnya kita tak perlu nak was-was, kita tak perlu nak bimbang kepada debu-debu ataupun udara-udara yang kita tak nampak di atas jalan raya. Ya, yeah? uh, contoh kita dok bawa motor. Bawa motor tiba-tiba lori sampah laru. Ataupun pernah sekena kat saya satu kali, tiba-tiba uh, tapi dia kita tak dapat elak kan daripada hati tu kan. Lalu satu lori. Dalam lori itu penuh bawa babi. Alamak, aku ni kena najis berat ke tidak ni? Okey. Sebab so, hukum najis itu adalah hukum a'in. Selagi benda yang kita tak nampak, kita tak perlu kita nak was-was. Yeah? Yang ketiga, najis yang berada di bawah tapak kasut yang tidak terlepas ketika dipakai berjalan. Dimaafkan setelah digosok kerana keperluan. Ha, kita dah gosok dah. Ya, tapi dia tetap ada juga. Ha, tak apa. Ha, tak apa. Melainkan kita dah jumpa air, kita boleh curah sampai bersih. Ha, boleh pakai. Tak ada masalah. Keempat, darah kutu yang sedikit atau ataupun ada dalam perterjemahan lain. Ditulis juga ha, darah nyamuk. Eh. Nyamuk, kutu dan sebagainya. Kategori yang sama. Sedikit atau banyak kecuali melampaui batas kebiasaan. Ha, contoh, darah-darah daripada kutu. Darah-darah daripada nyamuk yang ada pada ada pada pakaian kita. Jadi pakaian itu dikira sebagai najis ataupun tidak sebab hukum darah asalnya najis. Najis apa? Hukum asal darah adalah najis mutawasitah. Najis pertengahan. Apabila najis pertengahan, maka untuk mensucikannya adalah membersihkan dengan air sehingga hilang bau warna dan rasa. Tapi yang disebut ini bagaimana pula kalau kesan-kesan kita tepuk, baju kita terkena daripada apa Allahumma salli alaihi uh, darah daripada nyamuk tersebut uh, jadi itu termasuk itu termasuk daripada darah yang dimaafkan jadi kalau kita pakai juga pakaian tersebut yang ada kesan darah nyamuk yang kita tepuk, -tepuk tu uh, tidak menjadi masalah boleh tidak menjadi masalah yang kelima darah jerawat yang keluar berbentuk darah atau lendir uh, Okey, baik. Pada suatu hari Ibnu Umar menggosok jerawat mukanya. Tiba-tiba dari jerawatnya keluar darah. Kemudian dia mengerjakan solat tanpa membasuhnya. Menurut pengertian ini, termasuk juga cairan bening dari kotoran kutu yang biasanya tahan lama. Okey, kemudian sikit lagi. Begitu juga bekas bekam. Kecuali yang jarang terjadi dari sesuatu yang keluar dari dari badan atau lainnya. Ha, okay, hukumnya sama dengan darah istihadah. Ha, hukumnya, hukumnya sama dengan darah istihadah. Maka boleh solat tidak menjadi masalah. Ya? Ha, hal ini sendiri tidak termasuk dalam pengertian jerawat. Ha, hadir, yang hampir menimpa sebahagian orang Dalam pelbagai keadaan ha, Dalam bab Darah bekam ini Dia tak sama dengan Bekas jerawat Tetapi ha, Bekas bekam Tidak masalah Bekas bekam Darah daripada bekas bekam tersebut Yang sikit-sikit itu Merupakan najis yang dimaafkan ha, ke, Kerana Apa Kerana apa Kerana peringkat akhir Islam memaafkan Kelima jenis najis tersebut Adalah menunjukkan kepada anda bahawa perkara bersuci berdasarkan kemudahan sementara keragu-raguan yang dibuat-buat tidak ada dasarnya. Ya, tidak ada tidak ada dasarnya. Maksudnya elakkan diri daripada kita bersikap was-was, ya. Jadi Allahumma salli ala Muhammad. Jadi apa yang nak disampaikan di sini disampaikan di sini bahawa Islam itu mudah. Islam itu tidak memberatkan kita. Ya, cuma daripada kaedah bagaimana untuk kita membersihkan, mensucikan yang itu adalah benda-benda asas yang disampaikan oleh Islam panduan yang Allah berikan kepada kita. Ya, melalui ya contoh ataupun sunnah daripada baginda Rasulullah SAW. Tujuannya untuk kita apa? Untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara yang kita belajar, perkara yang disebut secara jelas kita ikut perkara yang tidak disebut, perkara yang tidak kita dengar, perkara yang hanya bermain-main di dalam fikiran kita, jangan kita tanya banyak-banyak. Ya, sebab kalau benda yang tak ada, kita dok tanya, kita dok tanya, kita dok tanya, itu adalah salah satu sifat daripada perangai orang Yahudi ataupun ataupun perangai orang Israel. Ya, kalau kita lihat dalam surah Al-Baqarah. Al-Baqarah ke? Ha. Apabila apa kisah nabi Musa dengan nabi Harun bersama dengan kaumnya orang Israel ya orang Israel jadi apabila disuruh untuk mencari seekor lembu asalnya cari seekor lembu ni eh, mereka tanya lagi nak lembu macam mana nak lembu jantan ke betina asalnya boleh je Allah perintahkan mereka untuk mendapatkan seekor lembu tu kan tak tak cakap pun lembu jantan ke, lembu betina ke? Kan? Tanya pula lembu jantan ke betina. Okey, jadi okey, kena lembu, lembu betina, cari lembu jantan atau betina. Kemudian tanya lagi, lembu tu nak baca mana? Warna apa? Lagi rumit, semakin rumit, semakin rumit, semakin rumit. Ha, tak. Islam itu mudah. Ya, Islam itu mudah. Yang ada, tak ada. Okey, baik. Ah, ha, Puan Nurul bertanya, Gusi berdarah. Okey, baik. Gusi berdarah dia termasuk di dalam darah yang dimaafkan. Okey, baik. Kita ambil kaedah macam ni senang. Lah. <tuh> Kalau kita nampak gusi kita berdarah dan kita memang tahu gusi kita berdarah, kadang-kadang contoh saya gigi tak warna jentik. Kadang-kadang gusi memang uh, mudah gusi berdarah. Ya, yeah? uh, Gusi berdarah ni dia ada bau. Kita boleh tahu tu gusi berdarah kan. Jadi kadang-kadang dalam solat, kita apa kita darah juga biar je. ya biar tak ada masalah ya sekali yang keluar yang atas ni dia tidak kira sebagai sebagai najis kecuali dia keluar secara melampau melampaui batas kebiasaan baru dah dia akan dihukum sebagai najis tapi kalau dia keluar dengan kadar yang biasa kebiasaan dia tidak menjadi najis ya dia tidak menjadi najis ha, Contoh kalau kita walaupun dia tidak kira, -kira sebagai kategori najis tetapi adab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala kalau contoh sebelum solat kita nampak gigi kita memang gusi kita memang berdarah kita kumuh-kumuh lah sikit ha, lepas subuh kita solat kan kita solat walaupun dia tidak membatalkan wuduk jangan pula pergi kita dah berwuduk Kemudian gusi kita berdarah kita ambil semula wuduk tak tak perlu ya tak perlu okey cukup daripada segi adabnya cukup setakat kita ber, berkumuh-kumuh kan kalau tak berkumur-kumur boleh apa tak ada masalah kita teruskan solat. Uh, kalau dalam solat itu dia masih mengalir, itu tak boleh tak boleh buat apalah. Ha, uh, Okey, baik. Okey, ada lagi soalan sebelum kita tangguhkan? InsyaAllah. Ada ke? Tak ada eh? Ya? Okey, tak ada saya rasa untuk bab apa rahsia bersuci ini, Uh, setakat ini kita sampai ke tahap uh, ke tahap ini ke sampai ke sini insyaallah Uh, Allahumma salli ala Muhammad muka surat 17 18 ya yeah. muka surat ah uh, tak muka surat 17 ya yeah. dalam kitab yang kita pakai muka surat 17 insyaallah pada minggu hadapan eh yeah, minggu hadapan kita akan sambung bersama dengan Fadzil Ustaz Pakarudin Cik Umar ya yeah, bersambung pada bab ketiga iaitu apa rahsia solat dan keutamaannya ya yeah. kalau ada hari yang ah uh, yang pada uh, Ustaz Pakarudin Aa, tidak dapat bersama dengan kita aa, Barulah kita sambung pula kembali kepada Bab bersuci ya Di mana tempat kita berhenti Sampai kita selesaikan bab aa, rahsia bersuci ini InsyaAllah Jadi saya mohon maaf Atas segala kekurangan saya ya, Kekurangan ilmu saya Kesilapan saya ke, aa, Dan menggunakan aa, bahasa Dan juga sebagainya aa, Sesungguhnya segala yang lemah itu Daripada diri saya sendiri segala yang baik itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi hakikatnya mahu pembaik ataupun buruk semuanya itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala jua moga-moga apa yang kita kongsikan pada malam ini ada manfaatkan kepada kita semua moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala mencampakkan taufik kefahaman agama ke dalam jiwa diri kita moga-moga tuan-tuan perempuan yang mendengar perkongsian yang daripada saya lebih memahami daripada diri saya sendiri insya-Allah. Jadi insya-Allah kita berjumpa lagi pada minggu hadapan hari Rabu malam Khamis 9 malam insya-Allah. kita tangguhkan dahulu dengan tasbih kafarah dan surah Al-Subhanakallahumma as. bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله توفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته